Ya, selamat kembali para penonton dan seterusnya. Yang pertama sekali kami ingin bawakan kepada anda iaitu topik yang cukup menarik berkenaan dengan Haiti Peristiwa Agung Isra dan juga Mi'raj. Dan apa yang boleh kita ambil ibrah daripada peristiwa ini dan apakah antara kelebihannya selain daripada Allah turunkan, Allah berikan kepada kita solat lima waktu, solat fardu lima waktu dan bagaimana sebenarnya pengorbanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk turun naik, untuk berjumpa dengan Allah SWT dan minta diskaun untuk memudah menyusahkan umat-umat Nabi Muhammad. Jadi apakah kita boleh lakukan sebagai hambanya, sebagai hamba Allah SWT, sebagai umat Nabi Muhammad untuk kita menunjukkan rasa kasih dan cinta kepadanya. Jadi bersama dengan saya yang akan memperincikan dengan lebih lanjut lagi berkenaan dengan perkara ini, iaitu saya kenalkan Ustaz Abdullah Hadi Bakri Abdullah, selaku pendakwah bertauliah jai. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap Ustaz? Alhamdulillah. Siap. Alhamdulillah. Suara saya serak ke Ustaz. <laughs> Okey. Jadi Ustaz, sebagai permulaannya bila kita nak hayati peristiwa itu israk mikraj ni bagi umat ya. Islam. Yang pertama sekali apa yang perlu kita faham hmm. maksud israk dan juga mikraj ini Ustaz. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Ya bila kita bicara israk dan mikraj dia merupakan hmm. satu daripada uh, dalam kalender Islam dia merupakan tarikh-tarikh besar dalam sejarah Islam. Hmm. Sebab itu dalam negara kita dan juga negara-negara Islam yang lain ...Isra' dan Mi'raj ini di, uh, diperingati setiap tahun. Dan dia termasuk di dalam uh, acara negara lah, memperingati Isra' dan Mi'raj. Uh, kerana dia merupakan satu peristiwa yang besar, yang agung... Mm -hmm. ...yang berlaku kepada baginda kita, Nabi kita Muhammad SAW. Yang mana dengan peristiwa inilah kita mendapat solat. Dan uh, peristiwa Isra' dan Mi'raj ini adalah hadiah dari Allah SWT setelah Nabi SAW Saluh. Saluh. Uh, diuji dengan ujian-ujian yang dahsyat dimulakan dengan Amul Huzni. Hari uh, dipanggil tahun kesedihan. Tahun kesedihan di mana dua uh, tokoh yang rapat dengan Nabi wafat. Antaranya ialah Siti Khadijah yang keduanya ialah Abu Talib. Dua-dua ini banyak memberikan sokongan, dokongan kepada Nabi, walaupun yang Abu Talib itu belum Islam, tetapi bapa saudara yang melindung, menjaga, memelihara dan memprotek Nabi daripada serangan-serangan kafir Quraisy mm -hmm. meninggal. Ya. Jadi dalam tahun yang sama dan ditambah pula dengan uh, uh, ujian di Taif. Mm -hmm. Nabi mencari angin baru untuk pemulaan dakwah yang baru di Taif mengharapkan agar masyarakat Taif menerima dakwah Nabi SAW kerana di bumi Mekah Uh, sudah di alam keadaan yang kurang subur dengan dakwah, uh -huh. jadi Nabi beralih ke bumi Taif mengharapkan kesuburan Taif yang Highland tanah tinggi itu uh -huh. subur juga untuk iman, yeah. subur juga untuk Islam. Tapi malangnya Nabi di baling, di dihalau daripada Taif itu dikatakan dikejar, dibaling, dimaki, dicaci sehingga darahnya bertakung dalam kasut. Itu. Darah yang mengalir Allah. sampai bertakung di dalam kasut Nabi. Itu pengorbanan yang Sofie sebut tadi. Uh -huh. Dan kemudiannya Nabi bermunajat. Uh -huh. Munajat itulah yang mendapatkan perhatian dari Allah. Perhatian daripada ahli langit. Di mana munajat Nabi itu satu munajat yang menunjukkan ketawadukan seorang hamba. Uh -huh. Tawaduknya Nabi. ...tidak menyalahkan umat ya. ketika umat tidak menerima dakwahnya Allah. tetapi dia merasakan dirinya yang bersalah hmm. apakah diriku ini berdosa apakah kerana diriku ini uh, Tuhan murka sehingga menyebabkan Allah tidak buka hati Allah. dan bila malaikat mempelawa untuk membinasakan penduduk taif dengan bukit kerana hmm. dia tanah tinggi bukit di ya. bukit bukau keliling hmm. untuk dihempapkan bukit itu kepada penduduk taif nabi kata jangan Aku tidak mengharapkan demikian. Aku mengharapkan kalau mereka tidak beriman, anak cucu mereka yang akan beriman. Ini berjiwa besarnya Nabi. Betul. Di atas uh, ujian yang lulus itulah Allah Ta'ala memperlihatkan sifat kehambaan Nabi kita Muhammad SAW yang begitu tinggi. Allah jemput balik daripada ta'if. Allah Ta'ala menghantar malaikat dengan boraknya Jibril dengan borak menjemput nabi untuk satu pakej pelancongan yang menghiburkan nabi mm -hmm. dan juga memberi pelajaran. Kita selalu sebut sofia. Ya. Yeah. apa belajar apa sambil belajar lawatan sambil belajar. Lawatan sambil belajar. belajar. Aa, saya, saya. Sambil belajar. Uh. Ha, dulu di sekolah dulu. Ya. Yeah. Ini nabi ini umpama lawatan sambil belajar. Mm -hmm. Satu pakej pelancongan yang hebat di antara perjalanan yang dipanggil Isra, bumi dan mi'raj perjalanan mendaki naik ke langit iaitu kita kita istilahkan bahasanya uh, istilahnya horizontal dan vertical yeah. melentang dan menegak. so melentang ini dari mana daripada bumi Makkah Al Mukarramah yang Allah sebut subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ila masjid al masjidil aqsa yang barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu as-sami'ul basir dalam isra ini Allah sebut dalam satu ayat surah al-Isra ayat okay. pertama saja yeah. dan ayat yang seterusnya lepas itu, ayat dua sehingga akhir cerita tentang Bani Israel hmm uh -huh. so makluman tentang berlakunya peristiwa Isra ini adalah dalil daripada Quran dalil daripada surah Isra uh -huh. ayat pertama so daripada bumi Mekah ke bumi Madinah Masjid Al-Aqsa dia sebut masjid, yeah. dia tak sebut nama tempat, baitullah tak sebut, uh -huh. dan dia tak sebut ini petanda bahawasanya perjalanan kita hamba di bumi kau bumi ini uh -huh. mesti kita merapatkan diri, menggabungkan diri kita dengan masjid. Uh -huh. Tidak boleh seorang Muslim mengasingkan diri ataupun memulau diri atau boykotkan dirinya daripada masjid atau boykot masjid uh -huh. atau dirinya tidak pergi ke masjid tak boleh. Sebab itulah Betul. Allah isyaratkan bahawasanya perjalanan bumi itu. ...dimula daripada masjid ke masjid. Masjidil Haram Allah sebut teks Al-Quran dan Masjidil Aqsa. Uh -huh. Dan dalam perjalanan darat ini Nabi Bonti beberapa checkpoint. Okay. Dia berhentinya di Madinah. Mhm. Uh -huh. Dia berhentinya di Madian dan Nabi Bonti di Tur Sinai, di Bukit Tur Sinai dan Nabi Bonti di Baitul Muqadis lah, Baitul Laham tempat kelahiran Nabi Isa dan Baitul Maqdis. Uh -huh. Lepas tu daripada Ah uh, Baitul Maqdis lah selepas Nabi mengimamkan solat, uh -huh. solat sunat kerana solat yang fardu belum dapat lagi. Betul. Lepas tu Nabi pun mula... Mi'raj, mhm uh -huh. ke naik ke langit 1 2 3 4 5 6 7 dan melepasi daripada langit yang ketujuh uh, menuju ke Sidratul Muntaha. Asya. iaitu kawasan yang tak boleh dilepasi oleh Jibril, uh -huh. hanya boleh dilepasi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaja. Syekh Mutawali Shawrawi, seorang ulama tafsir. Uh, ...yang baru hmm. meninggal... ...di antara yang terbarulah... Hmm. ...dia menyatakan bahawa Nabi ini... ...Nabi kita Muhammad ini dia ada tiga... ...satu dimensi dia kenabian, kemanusiaan... Yeah. ...kemudian bila dia naik ke langit itu... ...dia sudah masuk ke malaikatan... Hmm. ...iaitu dia sudah boleh melepasi... ...satu demi satu jumpa dengan Nabi-Nabi... Hmm. ...di langit pertama, dua, tiga... ...ruh-ruh... ...dan lepas daripada itu lebih pada malaikat lagi... Masyarakat. ...iaitu kedudukan Nabi... ...dimensi yang ketiga... ...apabila Jibreel tak dapat melepasi... Langit ketujuh Jibril kata wahai Muhammad pergilah engkau seorang diri kalau aku melangkah selangkah saja akan terbakar diriku. Mm. jadi dia tak boleh lepas. Mm -hmm. Nabi kita Muhammad Sallallahu di sini dah menunjukkan kedudukan Nabi kita Muhammad itu lebih tinggi dan mulia Alayhi. daripada ketua malaikat iaitu Jibril alaihissalam ini tentang Isra' dan Mi'raj itulah senario daripada pelakunya peristiwa Isra' dan Mi'raj dan di sampai di Isra'il Muntaha itulah mm -hmm. Nabi bertemu dengan Allah SWT... ...dan Nabi menerima... ...kefarduan solat. Uh -huh. Dan biasa-biasalah, Sofia... ...kalau kita pergi ke Mekah... ...kita balik oleh-oleh. Uh, kalau betul. kita pergi... ...buat umrah, buat haji... ...mesti teringat nak beli itu ini... ...untuk orang-orang kita di yang tak pergi. Betul. Begitu juga dengan Nabi. So, Nabi di antara oleh-oleh... ...yang dia dapat... ...untuk dibawa balik kepada kita... ...ialah solat. Uh -huh. So, menghayati israf mi'rad... ...ialah di antaranya... ...ialah kita menghayati solat. Kita kena menghargai solat. Kalau ibadat yang lain... Ia difardukan di bumi, mm -hmm. diterima kefarduannya itu di bumi, mm -hmm. tetapi penerimaan watikah ataupun menerimanya kefarduan solat itu di langit. Masya Allah. Masya Allah. Dan yang keduanya bila kita dapat solat ini satu yang cukup hebat tak mm -hmm. perlu masuk mengadap, kita boleh mengadap raja sekalian raja ini, raja sekalian alam ini di mana saja di tengah laut, di dalam kapal, di dalam kapal terbang, di udara, di dalam rumah, di dalam kereta, semuanya kita boleh mengadap. Raja kita ini, Betul. tanpa perlu kita pergi ke balai penghadapan ataupun mm -hmm. ke dalam istana. Inilah hadiah lima kali sekurang-kurangnya kita menghadap Raja sekalian Raja, Rabbil Alamin. Mm -hmm. Hasil daripada uh, hadiah yang Allah bagi. Jadi sebab itu anugerah yang hebat daripada Ishak Merat ialah mm -hmm. anugerah solat Ayuh lima syabat. waktu. Ha, yang tu kita akan mm -mm. sambung lagi nanti insyaallah. insyaAllah allah, insya allah. Hmm. Jadi ustaz uh, itu hadiah yang cukup bermakna buat kita yeah. semua lah. Ustaz kan di mana kita boleh uh, seperti yang ustaz uh, kongsi kongsikan tadilah kita boleh uh, solat di mana-mana sahaja yeah. dalam keadaan bagaimana sekalipun. Yeah. Yeah. Sedang bercuti, sedang yeah. bekerja, semuanya yeah. boleh yeah. di ada ah uh, kesempatan waktu untuk kita menaikkan solat fardu yeah. kita. Yeah. Tapi sebelum tu ustaz, sebelum kita dapat lima uh, fardu solat ni lima yeah. waktu ni, kita sebenarnya diberikan dengan 50 sebenarnya yeah. waktu yeah. solat. Tapi Nabi Muhammad perlu turun untuk berjumpa dengan Nabi kan yeah, yeah. stage by stage untuk meminta diskaun kepada Allah Subhanahu yeah. taala untuk memudahkan sebab Nabi Muhammad tahu bagaimana kehidupan kita yeah. yang akan datang yeah. kesibukan dunia yeah. kesibukan untuk menguruskan pelbagai Betul. perkara kan Betul. jadi ustaz bukan mudah ya Nabi Muhammad dah menerima hadiah yang Allah berikan kepada kita mm -hmm. kemudian naik semula yeah. dan meminta diskaun pula ustaz mengsi yeah. kan baik uh, sofia di uh, kefarduan Allah mm -hmm. Fadlu mulanya 50 yeah. kemudian Nabi turun dan Nabi jumpa Nabi Musa mm -hmm. jumpa dengan Nabi Musa Nabi Musa menasihatkan Nabi Muhammad supaya uh, minta pengurangan mm -hmm. sebab Nabi Musa kata dulu umatku tiga waktu pun oh. mereka abaikan mm -hmm. umatku jauh lebih kuat, lebih besar yeah. fizikalnya mm -hmm. dan lebih panjang umurnya kerana umat Nabi Musa pun umurnya ratusan tahun. Betul. Kita puluhan saja. Dan Nabi Musa nasihat kata, adakah lebih baik, wahai Muhammad, engkau pergi berjumpa balik dengan Allah, minta pengurangan. Mm -hmm. Dan bukannya pandangan Nabi Musa itu pandangan untuk menghina kita. Betul, betul. Tetapi pandangan kasih sayang. Betul. Sebab dia takut bebanan itu tak dapat dibuat dan menyebabkan umat kamu nanti berdosa. Mm -hmm. Aku bimbang. Sebagai Nabi yang telah berpengalaman dulu daripada kamu Muhammad. Ya. Aku nasihatkan. Dan Nabi menerima nasihat itu. Mm -mm. Dalam kita menerima perintah Allah ni, Ada dua perkara yang kita perlu kena ingat. Mm -hmm. Yang pertama kena beriman dengan perintah itu. I, ia kena terima, kena beriman, kena pasrah dan redha. Mm -hmm. Dengan perintah itu. Yeah. Itu nombor satu. Dan nombor dua ialah kita kena melaksanakan mm -hmm. perintah tersebut. Jadi so, Nabi Muhammad terima dulu. Bila Allah perintah sesuatu, kita tak boleh on the spot bantah. Betul. Terima dulu. Betul. Itu adab. Mm -mm. Jadi Nabi terima dulu. Kemudian dari segi pelaksanaannya, itu ha, bolehlah untuk kita nak apa nama, minta pengurangan, diskaun mm -hmm. dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi Nabi SAW, mungkin juga itu satu peluang untuk Nabi menghadap Allah. Banyak kali itu -kali. mungkin satu kemuliaan. Betul. Sebab daripada 50, dikurangkan 5 mm -hmm. bermakna 9 kali Nabi yes. naik turun sekali naik dikurangkan lima, mm -hmm. sekali naik dikurangkan lima. Super so, makna Nabi Muhammad naik turun menghadap Allah Swt ini lima kali eh, sembilan kali. kali dan setiap kali lima waktu. Dia. Dan kali yang ke lima sembilan itu mm -hmm. dinasihatkan oleh Musa sekali lagi untuk naik, mm -hmm. untuk minta lagi pengurangan. Nabi Muhammad kata berpadah cukuplah mm -hmm. wahai Musa, Betul. aku bimbang nanti kalau naik sekali lagi tak dapat apa langsung. Mm -hmm. Mungkin naik sekali lagi kosong. Betul. 50 macam lima, lima waktu macam 50. Masya. Allah, Allah Ta'ala hadiah kepada kita umat bonus. Mm -mm. Walaupun mereka mengerjakan lima, Allah kata, tetapi seperti mereka mengerjakan 50 waktu. Masya. Ini menunjukkan Allah SWT bukan tidak boleh terus bagi lima Betul. kepada kita. Betul. Tetapi Allah sengaja untuk nak ber, memberikan peluang kepada Nabi Muhammad negotiate dengan Allah SWT naik untuk naik turun menghadap kekasihnya mm -mm. Allah dan Nabi kita Muhammad. Kekasih Allah, Habibullah diberikan penghormatan bukan sekali menghadap. Betul. Sembilan, sembilan kali, kaya. mengadap menghadap raja sekalian raja dan... Kalau lima puluh waktu, Sofia, ya, saya. kita tak boleh kerja apa. Betul. Tak boleh bersiaran. Tak sempat. Tak sempat. Sebab dua puluh empat jam. Betul. Dua puluh empat jam bermakna kalau kita setengah jam satu waktu, kita baru ada empat puluh lapan Waktu. Betul. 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 24 bagi 2, setengah jam satu uh -huh. waktu bermakna baru 48. So maknanya kita perlu jam yang kelima, jam yang ke-25 untuk. Ya, seterusnya. Uh -huh. Betul. Ya, okay, maknanya ustaz kata kalau jam yang ke-24 itu kita kena semayang empat uh -huh. waktu. 15 suku minit, suku jam, suku jam satu waktu, suku uh -huh. jam satu waktu. Uh -huh. Yang uh, 23 jam tu setengah jam satu waktu satu waktu tak boleh buat apa satu betul. nak memajukan nak membangunkan negara nak bekerja nak buat itu betul. dan ini membangunkan dunia ini bangunkan bangunan pun tak sempat betul nak masak nasi pun tak sempat <tuk> nak buat tengok kair, anak tak sempat nak tengok anak <tuk> tak sempat nak nak berkahwin apa pun Allah. tak sempat kena semayang saja hidup betul. kita ni tapi Allah kata kita ni bukan saja solat saja kita juga berperanan khalifah fil membangunkan dunia dengan uh, kemajuan dengan pembangunan Uh, yang sempurna. Eh, jadi bermakna Allah bagi lima waktu itu cukup-cukup menasabah mm -hmm. dan relevan untuk kita uruskan dunia dan juga dalam masa sama jangan lupa kepada dia. So solat ni lambang kesetiaan seorang hamba dengan Tuhanya. So kalau kalau dia tinggal lima solat waktu yang lima ini mm -hmm. bermakna dia tidak setia mm -hmm. dengan Allah. Tuhan sekalian alam. So dalam bab solat kalau engkar terus macam Ustaz kata terima perintah itu dia kata tak wajib dia kufur. Okay. Tapi kalau dia menerima dulu dia kata aku beriman solat ni wajib tapi aku yang malas. Uh -huh. Aku yang berat. Uh -huh. Aku minta Allah tolong aku. Ah ha, itu dia mukmin uh -huh. tetapi dia fasik, dia maksiat. Okay. Sebab dia tidak buat tapi dia beriman. Dia tahu. Ah ha, dia beriman. Mana beriman tu yang penting. Betul. Soal nak buat itu dia tak buat, dia jadi maksiat. Hmm. Tapi dia dengan Tuhan, dia beriman. Hmm. Sebab itu orang yang tinggal solat kerana malas, kerana apa nama yang lain-lain sebab hmm. dia dikira sebagai seorang yang beriman tetapi dia, fa dia fasik hmm. dan dia maksiat dia panggil. Hmm. Baik. Wah, Itu yang perlu kita ambil kira lah kan Kadang-kadang ya. ialah Ustaz Kalau lima pun kita rasa bekerja dan ya. Mana nak bekerja, mana nak menguruskan solat ya, ya. Bagaimana bayangkan kalau lima pun ya, waktu lah, Jadi sama-sama kita ambillah iktibar Daripada ya. peristiwa Isra Miraj ini ya. Dan antara perkara yang lain juga Ketika berlakunya Semasa uh, berlakunya peristiwa Isra Miraj ini Ustaz ya. iaitu Rasulullah SAW dibawa untuk meninjau suasana di neraka dengan pelbagai bentuk balasan hmm. dan juga penyiksaan, uh, penyiksaan ke atas orang-orang ya. yang ingkar kepada Allah SWT hmm. dan ini juga sebenarnya memberi iktibarlah kepada kita supaya menjauhi perkara-perkara yang dilarang oleh Allah ya. SWT yang tadi kita tanya yang pertama adalah solat tadilah Ustaz ya. dan juga perkara-perkara yang lain juga Ustaz Ya, hmm. dalam gambaran-gambaran uh, siksaan ya. neraka yang Allah tunjukkan kepada Nabi SAW itu hmm. Ustaz ringkaskan, okay. dia banyak dia ada dosa gambaran yang Allah Nabi dan yang Nabi lihat mm -hmm. ialah dosa berkaitan lidah. Dosa bak lidah ni dibagi kepada dua. Mm -hmm. Satu gambaran orang yang menggunting lidah dengan gunting daripada neraka. Allah. Mulutnya, lidahnya, bibirnya. Mm -hmm. Dengan gunting daripada neraka. Ditanya kepada Jibril. Apakah gerangan orang ini? Mm -mm. Orang ini dulu di dunia pemidatu-pemidatu fitnah. Penceramah-penceramah yang melakukan fitnah Yang mengadu domba, yang menghasut, yang menipu mm -hmm. Yang mana bercakap tidak serba bikin Yang menjadikan uh, disebut oleh guru kami Syekh Mutawali Syarawi mm -hmm. Yang menjadikan uh, agama itu bukan mengikut agama Tapi agama mengikutnya okay. Artinya mm -mm. perkataannya, perbuatannya itu tidak dirujuk kepada agama dia buat dulu kemudian dia mencari dalil Aha, untuk melulus, meluluskan tindakan okay. perbuatannya itu satu ya. yang menarik ya. uh, Dihuraikan oleh Syekh Mutawalli Syarawi sebab ya. tu ustaz banyak dalam bab Isra Mikraj ni ustaz rujuk kepada Syekh Mutawalli Syarawi ya dan dia sebut ini kerana mereka ini tidak menjadikan uh, al-Quran ataupun isi dakwah itu untuk mereka ya. tapi isi dakwah itu dia untuk orang lain Bukan untuk diri sendiri. Mm -mm. So, maknanya mereka melulus, mencari dalih dan helah untuk meluluskan perbuatan. Allah. Bukannya mengikut Quran, menjadikan perbuatan mereka mengikut Quran. Mm -mm. Tetapi menjadikan Quran mengikut kehendak mereka. Ini punca di kunting mulut dan lidah. Ini untuk kami lah, para pendakwah ni. Ingat yang di luar sana, para ustaz, para ustazah, para da'i, para doa, para ulama lah. Jagalah. Sebab ini yang pertama Yang kedua mengumpat okay. Mengumpat diberikan uh, kuku daripada tembaga mm. Dicakar muka Allah Allah. Cakar muka dan, dia, uh, dan yang kedua Nabi kata dia ambil daging Dari potongan badan mereka makan mm -hmm. Yang kedua Dan yang ketiga daging yang busuk dimakan juga Tiga-tiga ini -tiga uh, Syed Mutawali Syarai sebut Ini adalah gambaran yang Nabi diperlihatkan tentang dosa ribah mm -hmm. Mengumpat dan kita banyak terjebak dengan dosa mengumpat. Betul. Seolah-olah peristiwa Isra Mikraj yang kita sambut saban tahun tidak membekas dengan kejak mm -mm. di dalam hati kita. Betul. sebegitu takut dan sebegitu gerun tetapi kita tetap juga terjebak dengan dosa mengumpat. Kadang dosa mengumpat ini bukan diterjebak hanya orang yang yang jahat. Mm -hmm. Ahli masjid Betul. Alim ulama ustaz-ustazah pun boleh terjebak. terjebak dengan dosa lidah ini mm -hmm. dosa mengumpat dan disebutkan seperti makan bangkai saudaranya sendiri. Mm hmm. Bangkai makna mayat yang dah mati kita ambil daging oh, tu bukan. Oh, oh. Itu perempuan. Mana? Yang kedua. Mm hmm. Dan yang ketiga uh, dalam bab lidah itu. tu. Yeah. Bab harta okay. riba. Hmm. Nabi diperlihatkan dengan gambaran orang yang berenang dalam sungai darah. Dan dia di, di menelan batu-batu ni. Dalam mulutnya Allah. masukkan batu. Itu gambaran orang yang makan riba. Maknanya kadang-kadang bila orang mempunyai kesempatan ini pengacaran, mm -hmm. dia mempunyai kedudukan, mm -hmm. dia mempunyai kesempatan, dia gunakan kedudukan dan kesempatan itu untuk menindas. Yeah. Adik sebab tu sempat dengan sempit tu dekat. Mm -hmm. Orang yang berkesempatan menekan orang yang sempit, yang kesempitan Betul. seperti riba. Riba ni adalah orang yang susah. Mai hutang dekat kita. Lepas tu kita kenakan bunga. Yang pinjam 10 bayar 15. Pinjam 10 bayar 20. Betul. Jadi ini Allah bagikan gambaran kepada Muhammad mengingatkan umatmu. Jangan gunakan kesempatan dan kedudukan yang Allah berikan itu untuk mendapatkan harta secara batil. Ya. Mendap uh -huh. Mengaut memunggah istilah Betul. yang disebut memunggah kekayaan ya. untuk peribadi. Betul. Dapat kedudukan untuk bukan untuk dibelanya rakyat tapi dia me mengayakan mengayakan ya. diri sendiri menindas rakyat. Itu itu riba. Betul. Betul. Dan yang ketiga, uh -huh. yang ustaz simpulkan juga uh -huh. ialah dosa berkaitan dengan uh, zina. Okay. Yang melibatkan kemaluan Yang ini uh, disebutkan uh, Makan daging yang busuk Meninggalkan daging yang elok Allah. So bermakna isteri yang halal ditinggalkan Dia uh -huh. pergi cari yang haram uh -huh. Begitu juga bagi isteri mencari suami Yang halal ada Tapi uh -huh. pergi cari suami yang Bukan suami lah Pergi cari uh -huh. yang haram uh -huh. Ini umpama Dan yang ketiga uh, Ialah tentang uh, ni Mana okey iaitu gila jawatan ya ini semua sebenarnya perkara-perkara yang -perkara yang yang berlaku yang, yang, berlaku, yang berlaku. real yang berulang-ulang di ya. dalam setiap zaman dan ya. di setiap tempat ya di mana abad zaman ini sekarang melalui perkara-perkara ya, seperti itu ini ustaz, real. kan ya ya ustaz ya. nampaknya kita dah ke persentukan waktu okay. ustaz tapi uh, sedikitlah kata-kata daripada ustaz sendiri ya. kepada para penonton untuk sama-sama ya. -sama kita menyambut uh, peristiwa of istirimarish ini, untuk kita mengambil iktibar daripada apa yang berlaku insyaAllah ya. kita akan jumpa ustaz lagi insya-Allah insya-Allah, InsyaAllah ya. Kita jumpa lagi dan sebelum ya. tu kita tutup konklusi daripada ya. Isra Miraj ialah kita bila dapat maklumat info daripada mulut lidah Nabi kita, Okey. Dianya benar. Mm -hmm. Kita kena pasakkan betul-betul bagi timbul rasa takut kerana rasa takut kepada Allah itulah yang akan dapat membawa kita kepada kebijaksanaan. Ustaz mengajak satu tempat disebutkan Rasul Hikmah Makhafatullah Puncak ataupun kepala kepada sekalian kebijaksanaan ialah takut kepada Allah. Jadi tujuan Isra Miraj ini untuk develop dalam diri kita rasa takut kepada Allah. Dengan rasa takut kepada Allah itulah kita menjadi jujur, Betul. menjadi amanah, mm -hmm. menjadi rajin, menjadi inovatif, dedikasi dan sebagainya. Betul. Daripada rasa takut nak abaikan tugas kita sebagai hamba, hmm. nak abaikan tugas kita sebagai warga Malaysia, sebagai pekerja, sebagai warga RTM ya. nah? kita tak akan gamak melakukannya kerana apa? Nubimbang. Soal berkaitan dengan Allah nak tanya kita di akhirat. Sebab itu gambaran-gambaran itu Nabi cerita untuk meningkatkan keimanan kita, Betul. untuk meningkatkan keyakinan kita kepada Allah SWT hmm. dengan kita yakin dengan kita takut itulah ya. kita akan jadi lurus Betul. di dunia ini insyaallah insya ...itu pengajaran Isra' dan Mi'raj insyaallah itu pengajaran hmm. yang boleh kita ambil ataupun Ibrahim boleh kita ambil daripada peristiwa Isra' dan Mi'raj ini terima kasih saya ucapkan kepada uh, ustaz Abdullah Hadi Bakri uh, ustaz Abdul Hadi uh, Bakri Abdullah iaitu pendawa patah oleh ya. terima kasih banyak ustaz sama -sama atas perincian tersebut ya. banyak sangat itibar... yang boleh kita ambil daripada perkara ini ya. yang boleh sama-sama kita memperbaikilah menjadi hamba yang lebih baik. Hamba yang sentiasa memperbaiki amalan kita, amalan solat kita, amalan-amalan sunnah kita untuk mendekatkan diri kepada Allah SWT. Yang paling penting adalah untuk kita menuju jalan yang lurus, menuju ke syurga Allah. InsyaAllah. Terima kasih sekali lagi Ustaz.